Sila, Tuan Mahkota. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Saya nak tanya yang berkenaan dengan kementerian ini, kilometer yang lebih kurang sama tapi bukan disebuti. Kilometer 15.3 panjangnya ni di Pinang Wantai di Sabah. Minggu lepas saya lalu ke kawasan itu, memang teruk sangatlah. Saya ambil kesempatan hari ini Tan Sri kerana penduduk kat situ merayu sampai menangis-nangis suruh saya beritahu dalam dewan. Ya, betul. Beritahu. Dan saya semak dalam Tan Sri, peruntukan untuk jalan luar bandar ni dia menangis sebab yang Muhammad datang. 4.6 bilion peruntukan jalan-jalan luar bandar yang katanya third rolling plan ke whatever plan tak kira lah, tapi yang ada di sini tercatat ni 4.65 bilion ringgit untuk jalan-jalan luar bandar buah kementerian yang berhormat saja. Takkanlah tak boleh nak buat jalan 15 kilometer lebih sikit ni yang status yang kualiti dia bukannya jalan lebuh raya. Dan saya rasa kalau dibuat pun kawasan itu yang berhormat tak sampai 2 tahun balik modal. Sebab apa? Kawasan tu kawasan pelancongan dekat dengan Kinabalu. Kalau dibuat pun 2 tahun pulang modal, break even. Saya nak tahu kenapa perkara ni susah sangat nak buat, ataupun Timbalan Menteri rasa setelah dibangkit ni boleh buat segera. Saya nak tanya. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua. Yang Berhormat Menteri. Saya ingin respon sikit pasal kenyataan itu tidak betul. Yang Berhormat. Tidak betul. Yang Berhormat. Ranau. Jalan pergi Pinang Wantai adalah termasuk dalam jalan berimpak tinggi daripada Ranau ke Kota Merudu. Dan jalan itu bukan dibawa Kementerian KKLW. Itu adalah dibawa Kementerian JKR. Salah tu. Itulah putar alam sia. Ini layak jadi Menteri JKR ni. Pandai bohong lah. Tan Sri Yang Dipertua. Ya, pandai bohong. Ranau, Yang Dipertua. Sudah Yang Berhormat. Perkara ini pun dua kali sudah saya bawa dalam perbahasan saya dan mendapat jawapan daripada Menteri. Halal Yang Berhormat. Tan Sri Yang Dipertua, saya ingat soalan itu tak perlu saya jawab sebab dah pun dia jawab tadi. Cuma ya, cuma Tan Sri Yang Dipertua, dua kali saya ingat, dibawa kesian dia tu. Ya, ini bukan soal kesian. Ini soal yang konsep kita rakyat didahulukan. Jadi kemungkinan Indra Mahkota tadi seharusnya mengemukakan fakta-fakta yang tepat, ya. Maknanya bagi pihak kita di luar bandar, yang bagi Kementerian Luar Bandar, kita jalankan. Yang JKR, JKR dan sebagainya. Jadi oleh kerana itu, bab yang disoal tadi ada hubung kaitnya dengan projek JKR yang telah pun dimaklumkan oleh sahabat saya daripada Ranau. Ya? Boleh kita buat? Ya? Boleh kita buat? Ya? Boleh kita buat tu? Indra Mahkota salah buku lah. Ya. Hello. Saya ingat yang ini elok pihak JKR lah yang menjawab. Kerana itu projek di bawah kementerian. Dia biar pihak Jabatan Kerja Raya lah. Yang untuk Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah, dari segi rekod kita dalam semua projek-projek yang telah kita rancangkan, baik daripada tahun 2010, 2011 dan juga tahun ini, semua sasaran yang kita buat adalah melebihi daripada sasaran kita. Ini on record. Kalau Yang Berhormat Indra Mahkota memerlukan angka ini, saya boleh bagikan on record. Jadi yang tertinggal itu boleh dimaklumkan kepada kita, boleh kita masukkan dalam terrolling plan ataupun plan-plan yang akan datang. Terima kasih Indra Mahkota. Terima kasihlah kerana berjuang untuk kawasan orang lain. Terima kasih. Senang baik itu. Masih.